Sekejap. Ada orang call. Assalamualaikum. Tuan Jaka ke ni? Ah, ya, saya ni. Siapa ni? Ni Aira kat sini. Ada masalah apa? Saya nak buat apa ni? Bukan-bukan saya dah. Saya dah cerai dengan dia. Oh. Yeah. Tuan Jaka tolong jangan maklumkan dia. Saya yang kau, Tuan Jaka. Dia dekat sebelah saya tadi ni. Okey, kita pergi jauh sikit. Saya risaukan keselamatan dia. Dengar ada benda yang tak elok ni. Saya takut apa-apa jadi kat dia. Tolong Tuan Jaka tolong tengok-tengokkan dia, Tuan Jaka. Boleh, boleh, jangan risau. Saya tengok. Saya tengok-tengok dia ni. Dia sekarang ni okey. Dengan berdiri. Okey. Apa? Terima kasih, Tuan Jaka. Bye-bye, tak apa-apa. Assalamualaikum. Satu lagi. Ya. Kalau nanti awak mana terjumpa roommate awak tu, Julia roommate tu, mana tahu dia mesej awak, kau bagi tahu saja. Bukan roommate. Dia sepupu saya. Sepupu awak, betul. Sepupu awak. Tuan Jaka. Sepupu awak Julia tu, kau bagi tahu dia. Tak hubungi saya. Awak sekarang ni, keadaan ni kena serius ni. Tak ada masa nak ketawa. Bukan. Ya. Assalamualaikum. Bukan rumit ni. Waalaikumsalam. Bila ada saja maklumat-maklumat macam tu, kita kena bersiap sedia satu. Okey tuan, macam ni tuan. Saya call saya punya bekas sisi tuan. Okay. Hello, assalamualaikum. Macam tu kita jumpa. Awak beritahu depan-depan. Dia nak berjumpa sekitar rumah saya tuan. Boleh tak masalah? Saya memang takkan benarkan awak pergi seorang-seorang ni. Susahlah tuan macam ni tuan. Tapi kita jangan takut. Saya takut tuan. Jangan takut. Elok tuan. Sombong amat. Mari tuan. Ikut. Mak, kita jumpa di sini. Selamat, tak apa. Jangan risau. Aira. Meanwhile, in our universe. Sama, kita jumpa di sini. Jangan risau. Yang tu semua pegawai-pegawai saya. Apa yang awak tahu tentang urutan tu, tolong ceritakan kepada saya. Tuan. Meanwhile. Aira, apa yang awak tahu tentang urutan tu, tolong ceritakan kepada saya. Tuan. Eh, lama tak buka senapan, minta maaf lah. Kejut. Aira. Alah, bekas bisnis aku lagi dah tuan. Okey. Mana dia? Okey. Aduh. Minta maaf, Aira. Tuan Jaka dia lama tak pegang senapan katanya. Dia terlupa letak trigger tu kepada safe. Bukan je. Kereta manggil aset, weapon pun manggil aset. Air lama tak buka senapan. Lupa lock. Minta maaf. Wah, teruskan. Tuan, bukan kayu tuan. Kayu kalau orang tembak tak dapat tepis tak tuan. Kenapang saya lekat sama tak tepis. Ini je. Boleh lah. Tuan kena pergi khusus tu lah senjata tu tuan.